Assalamualaikum guys. Selamat datang ke London Anglers YouTube channel. Lama dah Cap tak buat konten. Sekarang Cap ada dalam kereta nak on the way ke Gedung Carnation Next. Nak jumpa brother kita sebab nak tengok rod terbaru dia, rod jeram. Captain tengah mencari set BFS. So secara kebetulan dia ada keluarkan rod jeram keluaran terbaru. BFS, dia ada SUL dengan BFS. So Captain nak tengok yang set BFS. Okay, kalau you all nak order, boleh pre-order. Sekarang ni pre-order tau, pre-order. Harga pre-order jauh lebih murah daripada harga yang bakal dikeluarkan bila dah launch nanti. Okay, jumpa kita nanti. Alright. Gedung Carnation Next ni lah, tu gambar toki dia. Ada gambar belakang, biasa gambar belakang kan. Tapi tu dia brother kita. What's up? Tu ada dua tu lah. Ni orang kuat dia, orang kuat dia. Okay, kita nak tengok yang tadi Captain cakap jeram kan, pasal jeram kan. Okay, kita buat sikit. Okay guys, ni dia. Oh, dia memang colour ni bro? Ya, yeah, memang colour. Oh, colour memang champion. Colour memang lawak. Oh. Colour KN ni. Ni colour KN. Yeah. Black and gold kan? Ya, yeah, betul. Memang lawak. Okay bro, boleh cerita sikit tak produk ni? Boleh. Okay. Kita ada spinning dan BC. Alright. Datang dengan dua spek. 0.8 ke 4 LB. Wow. Dan untuk BFS 4 ke 10 LB. Nice. Okay. Panjang rod ni ialah 5 kaki sahaja. Jadi, dua-dua? Ya, dua-dua. Oh. Jadi untuk kaki-kaki stream, kaki-kaki main parit, main apa semua, memang ngam lah. Okay. Jadi dia 2 piece kan, dia bukannya 1 piece. Dan okay, dia hollow, bukannya solid. Okay. Okay. Berat rod ni 70 ke 80 gram sahaja. Maai, ringan ni. Ya. Memang ringan. Jadi kalau ada peminat-peminat BFF, peminat-peminat yang single handcuff, macam ala-ala single handcuff, rod ni memang dibuat macam tu lah. Tapi kita split butt. Jadi bila split butt ni sebenarnya tujuan dia ialah menua. Kita nak cast dia, yang ni akan jadi point dia untuk kita hala, kita halakan gewang kita ke spot target yang kita nak. Jadi dia akan jadi lebih accuracy lah. Jadi ni nice, BC nice. Tengok, pendek je. Semua ni pendek je. Okay. Jadi rod ni dijual dengan harga $159 dan $169. $159 untuk US, $169 untuk BFS. Light BFS. Okay. Jadi, itu pre-order eh? Ya, itu pre-order, pre-order eh? Sekarang punya eh? Ya, betul. Lepas pre-order, korang jangan mimpi dapat harga tu lah. Silap-silap naik 250 kata, 280. Jadi, kalau korang nak, korang dapatkan, boleh direct dengan kita atau boleh dekat dengan Captain. Kalau geng-geng Captain berminat, boleh cari Captain. Alright, boleh-boleh. Captain akan ni, Captain dah bincang dah tadi, BFS ni. Kita nak main BFS bang. Orang main kita pun nak main. So you all bila lagi tunggu. Jangan tunggu lama-lama bang. Banyak ni bang. Alright.